Kita menerima berita bahawa satu insiden berlaku di kilometer 149 jalan KL Kuantan Sungai Kepong semalam, di mana lori yang bawa produk kami dari Gebeng ke Port Klang telah mengalami satu insiden. Dalam insiden tersebut, beberapa produk kami telah jatuh atas jalan raya. Yang penting di sini ialah tidak ada kemalangan jiwa dan juga kecederaan. Bahan yang kita bawa itulah merupakan produk Nadi Bumi kami yang kita jual kepada pelanggan kami, NDPR, yang digunakan untuk membuat magnet. Syarikat yang kita membawa syarikat itu bukan milik kami. Ini syarikat pengangkutan yang telah diberi kontrak untuk membawa produk-produk kami daripada Gebeng, kilang kami, ke port atau pelabuhan untuk dihantar kepada pelanggan kami lah. Ya, cair itu NDPR tidak telah disertifikatkan ataupun mendapat pengesahan tidak bahaya dan juga tidak radioaktif. Ianya tidak akan memberi kesan yang buruk kepada manusia dan juga alam sekitar. Di dalam proses pembersihan ataupun dalam insiden-insiden begini, kita hanya mengikut prosedur ataupun SOP yang telah dipakai. Keselamatan pekerja yang melakukan kerja pembersihan ini perlu dijaga juga. Jadi pakaian dan sebagainya adalah merupakan satu standard SOP yang perlu diikut. Walaupun produk ataupun perkara yang kita buat itu tidak bahaya, ini merupakan sahaja satu SOP yang telah dipakai di mana-mana industri pun. Jadi tidak apa yang perlu ditakutkan, kerana itu merupakan satu kaedah SOP yang perlu diikut oleh pekerja-pekerja yang melakukan kerja pembersihan di kawasan tapak. Cairan tumpah hasil tidak berbahaya dan telah mendapat sertifikasi selamat dan boleh maknanya sebelum kita ada prosedur untuk kita membawa bahan-bahan produk-produk kita, dia mesti memerlukan pengesahan ataupun sertifikat pengesahan bahawa ini selamat untuk ditransportkan. Jadi semua dokumentasi telah ada dan kita memberi produk itu diangkut oleh satu syarikat pengangkutan yang telah dia dapat kontrak untuk membawa itu, dan bahan yang dibawa itu tidak bahaya, saya ulang balik, dan tidak punya bahan-bahan radioaktif lah. Dan dia tidak bahaya kepada manusia, orang ramai dan juga alam sekitar.